Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Pada hari ini kami, kumpulan dua akan membentangkan subjek pengantar pengajian sains sosial dan pengajian kemanusiaan berkaitan kesihatan mental dan kesejahteraan. Dan uh, pengenalan apa itu kesihatan mental. Kesihatan mental merupakan keadaan kesejahteraan emosi, psikologi dan sosial. Ia mempengaruhi cara seseorang berfikir, mempengaruhi perasaan dan mempengaruhi tingkah laku juga membantu individu menangani tekanan dan berperanan dalam membuat keputusan ia juga mempengaruhi hubungan dan interaksi sosial Apa itu pula kesejahteraan? Kesejahteraan merupakan keadaan hidup yang seimbang merangkumi aspek fizikal, mental, emosi dan sosial di mana individu berasa selamat dan sihat Iju... Isu, isu sekal, uh, skala isu secara global Okey, di mana isu ni bukan sekadar soal individu sahaja. Tapi dia adalah salah satu fesis uh, kesihatan awam yang sangat besar dan terus meningkat. Jadi, menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia ataupun WHO, um, lebih daripada satu bilion orang di seluruh dunia, iaitu kira-kira satu -kira hingga satu uh, dalam tujuh penduduk, uh, dunia sangat, meng, uh, maafkan saya, uh, hidup dengan kondisi kesihatan mental pada tahun 2021 dan ini adalah sebuah angka yang besar dan sangat-sangat merisaukan. Uh, Okey dan yang kedua adalah uh, gangguan mental. Di mana gangguan yang paling meluas di dunia ni adalah gangguan kelimangan ataupun kemurangan kita panggil anxiety. Dan data daripada laporan beban penyakit global menunjukkan bahawa sekitar 359 juta orang hidup dalam dengan gangguan kebimbangan di mana kala 280 juta orang mengalami kemurungan di seluruh dunia dan selain itu ada gangguan-gangguan lain seperti bipolar, schizophrenia dan juga gangguan lain yang jarang terjadi tapi tetap juga menimpa kepada uh, orang lain dan seterusnya kita pergi dekat statistik siapa yang paling terjejas di mana um, kita dapat statistik untuk generasi muda adalah kumpulan yang paling banyak terdedah Okey, yang pertama adalah gangguan kesihatan mental sebenarnya bermula daripada usia sebelum uh, umur 18 tahun dan laporan juga menunjukkan bahawa ramai remaja dan dewasa ni sebenarnya dah mengalami tahap tekanan dan kesusahan ekonomi, eh maafkan saya ni kesusahan emosi yang sangat serius sehingga dia menjejaskan pembelajaran pekerjaan. Yang, yang kedua adalah kita pergi dekat uh, mengapa kesihatan mental ni adalah isu global di mana kesihatan mental ni dia menjejaskan semua benua dia uh, main kepada semua negara tak, tak aa uh, dia tak spesifik lah Okey, semua benua negara kelas sosial dan juga ianya tak terhad kepada negara kaya ataupun miskin yang kedua dia berlaku di semua rantau dan uh, semua kumpulan sosial dan ia amat menyumbang besar kepada beban penyakit di peringkat dunia dan hanya kita akan menerangkan masalah utama kesihatan mental dan kesejahteraan ini kata yang utama dari segi politik masalah mental kurang diberi keutamaan Isu kesihatan mental seringkali dipandang sepi berbanding isu kesihatan fizikal atau pembangunan infrastruktur. Yang kedua, kekurangan tenaga profesional seperti kaunseling. Kita menghadapi masalah kekurangan kaunselor berdaftar di hospital atau institusi pendidikan menyebabkan bantuan sukar dicapai. Ekonomi pula, Teka, uh, yang pertama, tekanan kewangan dan kos sara hidup. Tekanan kewangan untuk memenuhi keperluan asas boleh menyebabkan stres yang kronik. Yang kedua, kos rawatan mental yang tinggi. Sesi terapi dan ubat-ubatan memerlukan perbelanjaan yang besar menyebabkan golongan berpendapatan rendah sukar mendapatkan rawatan profesional. Yang uh, bercakap tentang pandangan kritis kesihatan mental dan kesihatan keadaan. Walaupun kesedaran tentang kesihatan mental semakin meningkat, masa terdapat usaha yang kurang berkesan. Uh, kebanyakan kampen hanya memberi maklumat secara umum tanpa sokongan yang sesulai. Menyebabkan individu yang benar-benar memerlukan bantuan masih suka mendapatkan rawatan. Uh, uh, selain itu, kurang asli pada rawatan profesional yang mampu Kebanyakan uh, klinik yang menjadikan kesihatan mental uh, mengenakan jasa tinggi Uh, dan menyebabkan uh, pesakit takut untuk pergi ke uh, pergi untuk mendapatkan rawatan. Malah utama pula ialah tekanan akademik, kerja dan kewangan. Hal ini mendorong kepada uh, uh, tekanan hidup uh, dan memberi kesan ter, uh, besar terutamanya kepada golongan yang maju dari media. Uh, pengaruh media sosial juga memberi kesan utama kepada uh, golongan ramai-ramai dalam mendorong masalah tekanan hidup. Uh, nilai dan kepentingan kepada komuniti, kesejahteraan mental berjumpa kepada masyarakat yang uh, harmoni. Hal itu, individu yang sehat mental uh, akan mendorong kepada komuniti yang lebih stabil. Hari ini penting untuk pembangunan sosial dan ekonomi yang lebih mampan. Uh, Terakhir saya akan menerangkan tentang bukti berkaitan kesihatan mental dan kesejahteraan. WHO telah mengeluarkan satu artikel pada 2 September 2025 mengenai lebih 1 bilion orang hidup dengan masalah kesihatan mental. Keadaan ini uh, um, menyebabkan keadaan ini keadaan kesihatan mental seperti keresahan, keresahan dan kemurungan sangat berluar rasa di semua negara dan komuniti. Ia juga menyedaskan orang ramai dari semua peringkat umur dan tahap pendidikan. Kesihatan mental memberi kesan uh, kesan langsung kepada kualiti hidup, produktiviti dan hubungan sosial seseorang. Seterusnya terdapat juga satu jurnal dari Pusat Kesihatan Mental Belia Australia yang menulis mengenai media sosial dan kesihatan mental belia. Kemajuan teknologi yang pesat dan perubahan dalam reka bentuk platform telah mengatasi pemahaman kita tentang kesan kesihatan media sosial dan menghalang respon kawal setia. Kawal sedia berasaskan bukti yang tepat pada masanya. Faktor utama masalah menekan uh, termasuk pada ketenangan hidup, beban ekonomi, uh, aktivit, kerja masalah kewangan dan hubungan sosial. The theory sains sosial yang boleh berkait dengan kesihatan sains kesihatan mental. Terdapat beberapa teori yang boleh uh, kita kaitkan dengan um, konsep ini tetapi uh, antaranya ialah psikologi sosial iaitu ia menerangkan bagaimana tekanan sosial, stigma dan interaksi kumpulan mempengaruhi kesihatan mental individu. Seperti bagaimana persepsi masyarakat terhadap penyakit mental mempengaruhi individu mencari bantuan. Adanya seperti perspektif kognitif sosial di mana ia mengkaji bagaimana kepercayaan, sikap dan cara kita berfikir tentang diri sendiri dan orang lain. Seterusnya, peranan sokongan sosial iaitu ia menekankan bahawa jaringan sokongan iaitu keluarga, rakan, komuniti adalah penting untuk mencegah dan merawat gangguan mental. Takut apabila individu menghadapi pertentangan dalam diri Seperti keinginan untuk berjaya Tetapi takut terhadap kegagalan uh, Atau keperluan berehat yang kurang Akibat tanggungjawab yang banyak Sebagai contoh uh, si orang pelajar universiti ingin mencapai keputusan Yang cemerlang Tetapi sering berasa tidak yakin Dan takut mengecewakan keluarga Ia menyebabkan pelajar tersebut mengalami Sintem stres seperti Sukar tidur, cepat cemas dan hilang fokus Dalam pembelajaran akibat tekanan dalaman. Bagi konflik luaran, berlaku akibat tekanan daripada persekitaran atau hubungan dengan orang lain seperti tekanan daripada keluarga, rakan atau pencarah. Bukan itu sahaja, ia juga mengalami daripada tekanan masalah kewangan dan beban kerja. Sebagai contoh, pelajar menerima tekanan daripada keluarga untuk memperoleh keputusan cemerlang. Di samping itu, ia juga perlu menyesuaikan diri dengan persaingan akademik yang menyebabkan pelajar tersebut uh, terpaksa berkebesaran bilan untuk menampung perbelanjaan menyebabkan keletihan fizikal. Uh, saya nak cerita sikit pasal pemikiran kritis dan penekai isi. Okey, untuk kesimpulannya, kesihatan mental dan kesejahteraan merupakan aspek penting yang tidak boleh dipandang remeh uh, dalam kehidupan seharian. Individu yang memiliki tahap kesihatan mental yang baik mampu berfikir secara rasional, mengawal emosi dengan berkesan serta menjalani kehidupan yang seimbang dan produktif. Oleh itu, semua pihak hendaklah bekerjasama dalam meningkatkan kesedaran tentang kepentingan menjaga kesihatan mental melalui sokongan emosi, gaya hidup dan persekitaran yang positif. Okay. Uh, itu sahaja okay. untuk kumpulan kami. Sekian terima kasih.